Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke podcast kami. Okey, bersama saya moderator anda pada hari ini Muhammad Farhakim Birosman, pemegang nombor matrik d 20241110024 dan saya adalah Muhammad Hafizuddin bin Md Rozzi dengan pemegang nombor metrik D2024110998 selaku moderator anda juga bagi hmm. buat ini. Dan saya uh, Rafi Syakirin bin Abdurauf uh, memegang nombor metrik D20241110778. Hmm. Okey, terima kasih kepada rakan-rakan saya kerana telah memperkenalkan diri. Okey, Din. Pada hari ini kita nak buat podcast. Apa tajuk podcast kita pada hari ini? Okey, uh, tajuk podcast kita pada hari ini adalah cara menangani tingkah laku disiplin pelajar di kawasan sekolah. Betul tu Din. Tapi sebelum kita memulakan podcast pada hari ini, mari kita suruh panel kita memperkenalkan diri. Okey, uh, terima kasih semua. Uh, nama saya Muhammad Syamil Iman Biodami. Saya merupakan uh, Pegawai Takbir Kaunseling di Pusat Kaunseling UPSI So, memperkenalkan diri umur lah ah, Umur lah, ha, saya <laughs> okay, Saya adalah uh, Berumur permula Gen Z Awak rasa saya umur berapa? Oh, uh, oh. Awak kalian Gen Z juga kan? Saya 23, awak 25 Awak baru 25? Saya lahir 1997 ah, ah, ha, So, umur 28-28 lah, lah, 28 lah. lah. Yeah. So, saya baru saja masuk Bulan 9 baru ni Sebelum ni saya bertugas kaunselor di UMPSA, Ustaz Malaysia Pahang, Ustaz Abdullah So tahun ni baru ada rezeki pindah ke Perak hmm. Saya memang asal Perak Betul, asal tu sebesar sedikit lah tentang diri saya Alright, uh, terima kasih atas perkenalan diri hmm. uh, Okay, merujuk kepada kita punya topik hari ni hmm. iaitu mengenai uh, Tingkah laku disiplin Okay Okay, uh, menurut Tuan Uh, hmm. apa itu tingkah laku disiplin? Okay, so tingkah laku disiplin ni kita kena pergi ke secara umumnya. Tingkah laku disiplin ni secara umumnya uh, adalah tingkah laku bagaimana kita mematuhi peraturan. Dan saya rasa daripada kita kecil sampai dewasa pun kita memang dah diletak satu peraturan. Macam pergi sekolah, rehat pukul apa? Pukul 10. Pukul 10, 10. 10. 10. 10. Bunyi loceng tak waktu rehat kan? Okay. So pergi sekolah kena datang pukul sebelum kau apa kata pengawas catat nama kan uh, so sepanjang hidup kita dah ada peraturan yang ditetapkan tapi itu peraturan yang awak rasa membentuk diri awak ke tak sebenarnya uh, sepanjang awak hidup membentuk ai kan? kan? uh. jadi bila awak tak ada dekat peraturan apa kesan dia bila awak dah tak ada dia dalam sekolah awak bersendirian kan awak rasa uh. macam mana Ya, ah, jadi apa yang kami rasa maybe kami tidak mempunyai panduan. Panduan diri hmm. kami tidak pandai mengurus masa atau hmm. membuat sesuatu itu dengan teratur lah. Betul. Ha, jadi bila macam tu baru kita daripada sudut kaunseling lah. Uh, bila kita tak ada peraturan tu kita hilang guidance. So bila kita hilang guidance, kadang-kadang ada orang yang memang dia boleh bawa diri. Tapi ada orang yang kadang dari kaca syok, dihanyut so kalau dalam dari sudut kaunseling tingkah laku disiplin ni adalah bagaimana manusia itu menguruskan urusan disiplin tu contoh uh, ada sampai satu fasa masa hidup kita, kita akan berstruktur, kita follow je disiplin kan, tapi ada sampai satu masa kita, buat apa aku kena follow pula kan okay. uh, bila kita dah jadi dah terbiasa kan Contoh dalam kehidupan Kalau dulu waktu sekolah Awak suka hidup berpersatuan Contoh unit uniform kan Jadi apa pengakap ke apa kan Tapi bila awak masuk universiti Kenapa aku nak masuk benda yang ni Aku dah lalui dah Tapi ada orang waktu sekolah tak ada benda tu Dia minat nak masuk unit uniform So tingkah laku tu kadang-kadang uh, Ada orang dia dapat guidance disiplin tu awal Dia boleh membentuk diri dia ada orang dia kena perlukan sepanjang hidup. Hmm. Jadi itu perbezaan dia. Tingkah laku disiplin. Itu hmm. sebenarnya sedikit. Okey. Hmm. Terima kasih kepada Encik Aiman kerana telah memberi maksud apa itu tingkah laku disiplin hmm. kerana ramai pelajar di luar sana atau saya sendiri tak hmm. memahami dengan lebih mendalam apa itu tingkah laku disiplin. Okey, seterusnya saya ingin bertanya Apakah bentuk tingkah laku disiplin yang paling kerap berlaku di sekolah pada masa kini bagi Encik Aiman? Okey, sekarang kalau kita secara umumnya Zaman-zaman <tuk> saya <tuk> rasa kita lebih kurang umur lah 20-an kan Biasanya tak siap kerja sekolah Datang lambat <tuk> Ataupun lebih kurang macam Meniru dan sebagainya kan Itu bukan kita nak kata benda tu common Tapi itu benda yang telah berlaku <tuk> Sekarang, tapi budak-budak sekarang dia lebih bermain kepada emosi. Contoh, hmm. antara recently yang hmm. diorang uh, bawakan adalah geng Palau. Hmm. Ha, so, Palau, diorang bukan Palau macam tak beritahu. Diorang beritahu, okey. Contoh, Din kan? Mana Din? Hmm. Ah, Din lah. Din, contoh, uh, ah, si awak dua orang, ah, beritahu dia. Ah, kami mana nak Palau kau. Dia beritahu. Dia beritahu. Hmm. So, bila Din terima tu, Din terima informasi tu, dia kata, palau, apa palau ni, so, so bila orang kena, orang memang palau yang sampaikan memberi kesan emosi hmm, hmm. Yeah. sampaikan ada yang, bila di palau tu, sehingga kena, banyak, banyak perkara lah, fizikal uh, emosi, semuanya terganggu ada kan yang sampai budak-budak uh, sekarang lah, yang kita dah, uh, kita generasi yang berbeza, kita gen Z sekarang ada generasi alpha dan generasi beta so Kanak-kanak ni yang saya jumpalah dia orang ni sangat ekspresif. Kenapa dia orang ekspresif? Dia orang meluahkan perasaan, menyatakan perasaan tu, dia sangat kuat. Kalau kita dulu, nak merasakan, meluahkan perasaan, mungkin kena rotan okay. ha, kan Betul tak? Ha, bila kita, contoh cikgu rotan dekat, uh, ni, uh, kelas kan? Ha, siap lah, kena dulu. Ha, kan? <laughs> Tapi budak-budak sekarang berbeza. Hmm. orang sangat ekspresif. Contoh kalau ibu bapa tak layan, dia orang mencari uh, apa? Band, sokongan luar. Sokongan luar tu apa? rakan rakan di media online. Hmm. Sebab tu kalau bila saya bersama dengan orang, dia orang akan selalu cakap macam, ni, "Saya ramai kawan." Ramai kawan. Maksudnya hmm. bila dia tanya, di mana? Di social media. Hmm. Hmm. Dan antara platform yang orang suka bersosial dan boleh berinteraksi adalah Roblox. Roblox. So kalau ada kan berita yang keluar adik Abang tikam adik sebabnya dia habiskan, habiskan point tu yeah. kan So, dalam Roblox dia Proses dia orang nak dapatkan duit tu, dia orang kena mining hmm. Mining tu maksudnya dia orang kena buat sesuatu tas ke apa Betul. Baru dapatkan duit, jadi adik dia ni Main Sekadar tekan je, habis-habiskan hmm. So, nampak tak Bila budak ni spesif Dia terus buat tindakan yang agresif Dia terus bunuh adik dia hmm. Kalau kita ada Tingkah laku yang baik Yang boleh ada disiplin Itu tak berlaku Betul tak? Betul hmm. Dia boleh berfikir Berfikir dengan waras Apa tindakan dia eh? Tapi kalau otak kita Terus autopilot Terus Ikutkan emosi ha, Itu yang terjadi Itu salah satu hmm. Hmm. Itu yang Recently berlaku di sekolah Dia bukan dah Tingkah laku yang macam Memang ada yang nilah yang biasa sebelum ni Tapi banyaknya dia orang bermain dengan emosi hmm. Dan kadang-kadang Kadang mungkin kita tak tak perasan tapi kata-kata ni sebenarnya dia paling tajam. Oh, betul. dia beri kesan. Contoh ada satu hari ni, uh, lecturer mungkin korang dalam kalangan universiti, merendahkan awak di dalam kelas. Beri kesan tak bila balik kelas asrama oh, beri kesan. Beri kesan yeah. eh. Sampai gitu, kan? Sampai tengah tengah kita kan? Tidur. Ha, itu, itu, itu yang terkesan. Itu kata-kata yang mungkin kita, yelah teruk lah kan? Eh? Beri kesan. Tapi budak-budak sekarang ni, orang siap dalam kumpulan, contoh dia direct kepada dia, ha, memang memang orang beritahu kalau orang selalunya palau dia tak boleh tahu kan, kan. Ha, ha. tapi dia boleh tahu kau kena palau hmm. so itu itu realiti sekarang lah oh, kalau aku yang yes. di sekolah ok uh, terima kasih Encik Edman ok daripada apa yang dikatakan oleh Encik Edman hmm. uh, kita dapat lihat lah masalah palau ini semakin meningkat lah yeah. dalam kalangan murid di sekolah yang dimana boleh menyebabkan tekanan emosi lah kepada murid-murid itu sendiri hmm, ok betul. Uh, macam yang kita lihat lah sekarang memang banyak masalah disiplin tingkah laku ini dalam media sosial lah di setiap kaulah betul terutama sekali masalah buli lah mm -hmm, betul uh, macam boleh hampir setiap minggu lah ada je masalah betul. yang masuk dalam media sosial ok uh, pada pandangan Cik Aiman hmm. apakah puncak utama yang mendorong uh, pelajar untuk melakukan uh, masalah disiplin hmm, ok so dia selalunya ada dua faktor lah faktor dalaman, faktor luaran. so dalaman tu macam yang selalu-selalu -sela tanya kepada klien saya saya akan tanya, awak ada support system yang support system tak? Hmm. so macam korang rasa support system tu apa? macam daripada pembinaan keluarga atau muslim. asli hmm. macam saya, macam rakan-rakan yang kita percayai lah betul, macam awak? saya uh, orang yang beri dorongan kepada dia betul, okay. so pertama sekali dalam keperluan fisiologi ni kita perlu ada kasih sayang so yang pertama sekali mestilah Ibu ayah kan, hmm. so bila Ibu ayah, mungkin kawan-kawan, atau opah Dan nenek dan sebagainya, dan seterusnya Mungkin pasangan ataupun Kadang-kadang diorang rasa Diorang tak perlu semua benda ni, so Macam yang saya tanyakan Contoh, awak ada pasangan Kawan-kawan member yang uh, Ada dalam hubungan kan, hubungan percintaan hmm. Kita boleh nampak dah pasangan dia tu Teruk, toksik tapi awak rasa Kenapa, bila awak cakap pun Dia akan kembali juga oh uh, kalau bagi saya lah hmm. uh, mungkin dia nakkan perhatian okey faham uh, yeah. sebab tu kalau dia walaupun dia dah walaupun kita tahu dia toxic hmm. dia still stay hmm. betul macam saya hmm. dia ni sekarang nak berkawan je hmm. kiranya masa susah senang tu dia tak ada hmm. faham lagi dia saya pula dia hmm. hanya untuk berkomunikasi dan memberi tempat luahan kepada pasangan betul saya rasa bila kita Kita kena Generalnya Manusia ni Hidup dia memang bersosial yeah. Kita kena berinteraksi Kita kena bercakap Kita kena memberi respon Sebab tu kadang-kadang Ada orang kalau kita jumpa kan Dia asyik bercakap je Tak berhenti kan Tapi kalau orang tu tak respon Lama-lama apa jadi? Dia akan jadi penat okay. So kenapa jadi yang macam tadi tu Kenapa uh, pasangan tadi Still going back Sebabnya dia rasa macam ni dalam hubungan kasih sayang Dia rasa itulah yang paling terbaik Sebab hmm. tu uh, Kenapa dia rasa terbaik Dia kembali balik kepada yang tadi tu Support system tadi tu Mungkin dalam hubungan ibu ayah Benda tu normal hmm. Contoh Mungkin ibu dan ayah Memang dah terbiasa dengan lelaki yang Salah satu pasangan mungkin yang agresif Bagi kata-kata yang apa, Harsh kan Kata-kata yang keras So bila kita berpasangan Kita sebenarnya anak ni dia lebih mencari tempat yang lebih kurang macam keluarga kita hmm. sebab tu kadang-kadang contoh dia jumpa pasangan yang lebih baik orang kata apa sekarang red flag, green flag kan hmm. bila jumpa yang green flag dia rasa eh ini bukan tempat yang betul ni dia patah kembali yang tadi hmm. itu sebab manusia tu uh, kita ni daripada kecil tu dia akan memberi kesan pada dewasa kalau awak pernah pergi join sesi counselling kebanyakan kaunselor, dia akan tanya apa yang berlaku pada masa kecil. Sebab kenapa masa kecil? Sebab masa kecil ni akan ada banyak benda yang berlaku yang membentuk diri awak sekarang. Hmm. Mungkin kadang-kadang ada orang dia ada keberanian bercakap depan orang kan. So kenapa jadi macam tu? So, mungkin sebab mak ayah dia selalu menerima respon dia, melayani dia. Tapi kalau contoh anak tu bercakap tapi mak ayah dia tak nak respon, dia menjadi seorang yang lebih senyap lah dia rasa takut nak cakap risau salah ha, itu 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 secara umumnya lah ha, itu uh, yang bagi menjawab soalan dia lah ok hmm. uh, jadi uh, apa yang kita boleh simpulkan hmm. uh, masalah tingkah laku pelajar ni pun berfaktor daripada keluarga juga ya betul ok untuk soalan seterusnya uh, bagaimana guru sepatutnya bertindak balas apabila hmm. berhadapan dengan pelajar yang menunjukkan tingkah laku yang bermasalah ok uh, kalau tak tahulah saya pernah tengok lah ada satu ciapan di tiktok kan ada first day dia masuk cikgu lah cikgu baru macam awak nanti kan awal masuk tu eh kenapa cikgu tu muka masam je kan so ada satu tu dia kata dia baru masuk So dia happy lah kan Kita baru masuk Deal dengan pelajar kan Lepas tu Dia ada after After yang cikgu yang masuk tadi pun Dah jadi masa yeah, balik masal. Jadi awak rasa kenapa Apa yang berlaku di tempoh tu Skin Dia uh -huh. susah nak belajar Susah nak belajar kan Macam dia Macam dia ni uh -huh. Dia ada pengetahuan orang Untuk uh -huh. Masalah itu uh, Okay Macam awak Maybe layanan kerenah pelajar Ataupun Tak sekolah ke Sekitaran ke Betul So kalau kita tengoklah, lah, uh, saya banyak berlandaskan tentang benda yang penting, general lah Kalau kita tengok, uh, contoh cantik si awak berkahwin dan sebagainya kan, dan bekerja Masa awak dengan anak, contoh awak ada anak nanti kan, masa awak dengan anak berapa jam dia? Mungkin waktu malam je ha, tu Waktu dia malam je kan, dia. Malam. banyak masa dia orang kat mana? kat sekolah kat sekolah macam awak semua kan ha. banyaknya yang membentuk diri kita ya betul di rumah tapi kebanyakannya di sekolah okay. betul tak so bila di sekolah uh, kat situ kehidupan seorang pelajar tu Diteruji betul hmm. tak dan sebagai guru guru ni adalah orang kata yang akan mengurus anak-anak ni anak-anak hmm. pelajar ni kan so bayangkan nak mengurus contoh satu kelas sekarang 30-40 orang kalau rasa 30-40 orang tu sama ke perangai? tak tak sama perangai kan masing-masing ada sifat yang tersendiri jadi sebab tu yang kita nampak jadi pada contoh yang saya bagi tu cikgu tu berubah tapi apa yang daripada sudut counselling lah yang kita selalu cakap guru-guru dia kena bersedia tidak menghakimi dan kena tenang hmm Kadang-kadang uh, Macam saya jugalah di sini Saya uh, Saya Macam saya balik ke UMP kan Kenapa budak-budak dia lebih Saya mudah nak berinteraksi dengan dia orang Mungkin sebab saya adalah sezaman dengan mereka Sebab Gen Z jadilah. So seti uh, Ada perbezaan kaunselor yang lebih tua Dia orang berbezaan Zaman So dia orang kurang memahami Itu salah satu So untuk cikgu Saya rasa dia orang kena ada kawalan diri yang bagus Contoh, kena tenang dulu Mahakimi hmm. Cuma ni saya tak nafikan Tekanan bebanan guru sekarang Sangat berat sebenarnya hmm. Sebab saya saya dia itu keluar Saya suka aku nak tiktok kan Realiti berlaku sekarang Dalam grup WhatsApp Apa, cikgu dengan ibu Ha, bila nak boleh beli baju ni, bila nak hmm. boleh Padahal dah bagi info dah kat atas Tapi mak ayah pula macam cik budak-budak tak faham. Hmm. Padahal cakap macam tu nak masuk tahun satu depan kan. Ha, boleh beli tarikh di Selkan. Betul ada lagi pada yang tanya. Hai hey, bila boleh beli tarikh? Ha. So layanan ni, tekanan-tekanan luar ni dalam lagi. Cikgu pun mesti dah berkahwin. istilah hmm. Mesti ada anak, mesti ada suami, mesti ada isteri. So kita kita tak nafikan dia orang menghadapi tekanan yang lebih berat sebenarnya. Cuma kita tak nampak. Macam korang bakal-bakal guru, korang rasa macam mana? Zaman ni kan? apa yang korang rasa, mungkinlah korang pun mesti dah dapat insight sikit kan hmm. daripada sini sini ke ataupun korang dia sendiri, apa yang korang rasa terlintas cabaran dia hmm. jadi uh, cabaran untuk uh, kami kalau bakal guru nanti, hmm. uh, dia lebih terbuka hmm. uh, oh. uh, dia lebih terbuka, maksudnya pelajar-pelajar hmm. yang generasi yang akan datang dia lebih mudah terdedah kepada uh, persekitaran sekeliling mungkin disebabkan hmm. perkembangan teknologi. Hmm. Uh, itu bagi saya cabaran juga lah tapi boleh jadi satu kebaikan. Betul, faham. ok kalau bagi saya pula uh, macam cakap persekitaran tapi kadang-kadang dari segi faktor ibu apa juga memeta perangan. Kadang-kadang hmm. apabila guru bertegur maybe ibu bapa yang tidak berhati. Betul. Hmm. saya macam yang mereka berdua cakap lah hmm. sebab setengah ibu bapa ni ada yang rasa ni uh, sebab dia dah mahu memudahkan pekerjaan dia orang, jadi apa-apa hmm. benda pun dia dah akan laporkan kepada cikgu lah, hmm. untuk memudahkan untuk kerja dia orang Padahal dia orang tak tahu yang cikgu tu sekarang tengah banyak kerja kan. Betul. Um. So itu salah satu cikgu ni kena bersedia lah ajak. Eh okay. um. terima kasih kerana telah memberi pandangan. Saya bersetuju dengan pendapat Cik Iman mm -hmm. kerana kalau kita lihat daripada sekarang ramai guru telah mengalami tekanan. Betul. Ada yang guru berhenti awal Betul. ada yang tidak pandai mengawal emosi. Betul. Okey, kalau begitu pada pandangan Cik Aiman hmm. apakah strategi atau hmm. keedah pengurusan kelas yang agak berkesan untuk mencegah masalah disiplin ini hmm. satu saya rasa guru-guru di -guru, satu bila kita melayani pelajar ni melayani pelajar ni satu bila kita datang ke sekolah tu kita kena positif hmm, positif. positif sebabnya kalau kita pagi tu kita tak mengurus emosi kita contoh ada tekanan di dalaman rumah kan apa Anak-anak tak bangun lah Dia pun ada Cikgu buat ada urusan dia sendiri kan Tekanan kewangan ke apa sebagainya Awak rasa Apa jadi pada budak Mesti akan marah-marah kan nah. So itu satu Kena positif dulu Kena ada big energy dulu Nak melayani budak-budak ni Sebab saya rasa Satu benda yang korang kena tahu Macam korang dan saya Skop kerja kita ni Kita berinteraksi dengan manusia So bila kita berinteraksi dengan manusia Kita nak memberi sesuatu energy tu kita kena ada that positivity first kita kena ada bigger energy nak sampaikan kepada mereka ni so contoh kalau benda ni terhalang dia memberi kesan pada pelajar hmm. sebab tu sekarang saya nampak ada saya tak ingat keratan berita bila dah dapat posting lah tapi tak pergi kan ya, nah, betul so ada ya. pelajar bukan ada pelajar ada yang bakal-bakal guru ni dia sendiri pun tak tahu sebenarnya dia nak jadi guru ke hmm. tak ke Adakah dia boleh berurusan dengan belajar? Macam saya, saya mak ayah saya memang cikgu. Tapi saya tahu saya tak boleh nak berurusan dengan budak-budak kanak-kanak lah kan. So saya sendiri kita kena tahu dulu apa kita punya minat supaya tak adalah kita datang kerja, contoh ada bekerja nanti kan. Tak adalah datang kerja, eh kenapa bila nak pergi kerja ni? So motivation tu dah tak ada. So satu. So tapi kalau benda tu yang kita minat, walaupun kita penat, esok kita datang, kita setiap rasa bertenaga. Hmm. Itu salah satu strategi lah. Hmm. Tapi sebenarnya, cikgu ni in the, in the first, kita, dia kena memahami emosi dia dulu. Ha. sebab dia nak menyampaikan ilmu. Ilmu ni, dia pun memerlukan emosi. Hmm. Dia tak hmm. lah sehingga pelajar belajar kan. Itu satu lah saya rasa. Dan positif tadi. Okay. okay uh... Memandangkan uh, banyaklah perkongsian yang diberikan oleh hmm. Cik Aiman kepada kita dan penonton hmm. Baiklah, uh, untuk akhir sekali apakah uh, nasihat Encik Aiman hmm. kepada bakal-bakal guru uh, Dan juga penonton di luar sana uh, Untuk menghadapi pelajar uh, yang banyak membuat masalah disiplin ini Okay, saya rasa first pelajar-pelajar ni korang kena tahu apa dia punya touch dia Touch tu maksudnya apa? Macam mana nak sentuh hati dia orang? Macam mana nak bersama dengan dia orang? Korang kena fikir itu du dulu Sebabnya kalau korang tak dapat dia attention Apa minat dia orang Susah korang nak melaksanakan Contoh Waktu hari itu sebelum ni saya dia turun ke PBS Manjung So saya bersama kanak-kanak kan So Ada satu kanak-kanak ni Dia orang hafal lagu TikTok yang Saya pun tak tahu bahasa dia apa Tapi saya faham lah muzik dia muzik TikTok kan Tapi dia orang hafal ada orang hafal benda tu so kita tak nafikan macam awak cakap tadi kan social media internet dia berkembang dengan sangat cepat asas tu terlampau cepat kan dia ada keburukan ada kebaikan tapi pelaksanaan tu dia tak ada SOP ataupun guideline kadang-kadang kalau kita tengok kan uh, kenapa uh, sekarang banyak masalah uh, sosial maksudnya kanak-kanak dah ada hubungan luar adik dengan abang macam-macam kan sebabkan akses social media ni sebab tu kalau sekarang tak tahu lah hari itu Malaysia ada kata menyokong uh, di Australia dah mula umur 16 tahun ke bawah tak boleh ada akaun social media hmm. di ban terus hmm. mungkin awal tu budak-budak uh, ni akan merentan lah kalau awak tengok lah awak mesti ada anak buah saudara mara eh. mari raya dia orang buat benda iPhone. Mindful, hmm. Uh, semua ada gadget duduk kat ni Ni, bila kita ambil gadget, apa respon mereka? dia orang? Marah. Ha, marah kan. Hmm. Contoh Habib S3 pun, mengamuk. Kan? Hmm. So, benda tu, social media ni bagus. Tapi kita tak ada that kawalan. So, mungkin sebab tu perlukan ada legalize ban tadi. Tapi untuk nasihat saya bagi bakal-bakal guru, untuk mengatasi masalah disiplin ni, uh, itulah saya cakap tadi. Kena tahu, di setiap masalah tingkah laku ni, budak-budak ni mesti ada punca. Hmm. Dan macam yang saya cakap tadi, mungkin dalaman tadi. Hal di rumah. Contoh, mungkin mak ayah dia miskin, mak ayah tak ada. Salah satu. Dia kena menjaga tanggungjawab sebagai ketua keluarga dan sebagainya. Ketika umur yang masih kecil. So, dia tak ada tempat untuk vent out. Maksudnya nak keluarkan perangai dia. Di rumah dia kena buat benda-benda ni. Kena mengurus benda-benda ni. Jadi menguruskan, mengeluarkan perangai yang tak baik tu di sekolah. Dengan efek kawan-kawan kan. So, Kadang-kadang, cikgu kena tenang Jangan menghakimi Memahami dulu apa yang tengah berlaku Sebab budak-budak ni saya rasa Bila kita dapat uh, sentuh dia punya hati Mudah kita nak bantu dia, nak bentuk dia ha, Tapi kalau dah dewasa macam sekarang ni ha, Susah dah nak bentuk ha. Ha, Tapi kalau kanak-kanak macam setting korang ni Masih boleh lagi dia bentuk ha, Itu nasihat saya rasa bersedikit Okey, terima kasih kepada Encik Aiman kerana telah memberi nasihat kepada bakal-bakal guru di luar sana. Mm -hmm. kita telah banyak terima penjelasan mengenai tingkah laku disiplin ini. Mhm. Mm Tambah sekali saya ingin mengucapkan terima kasih kepada mm -hmm. Encik Aiman kerana telah memberi ruang kepada kami untuk uh, mengetahui atau mengenali dengan lebih mendalam mengenai cara menangani tingkah laku pelajar. Yeah. Saya rasa setakat ini sahaja podcast kami pada hari ini. Sebelum kami mengakhiri podcast kami pada hari ini, izinkan saya memberi serangkap pantun. Kalau ada sumur di ladang, boleh kami menumpang mandi. Eh. Kalau ada umur yang panjang, insyaAllah kita berjumpa lagi. InsyaAllah. Okay. Okay. Terima kasih semua. Terima kasih. Terima kasih. Bye. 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 Bye.